잠깐 시간 기대할까? Port Arthur, bekas penitentiary atau penjara zaman dulu. Yang kita tengok main building kat depan ni ialah main penjara dia lah. Dan bahagian belakang sana yang macam castle tu, tu adalah kat punya bangunan belakang tu lah. Basically ada laundry, hospital dia dulu yang dia letak di teluk ni. Dan ada beberapa island kat belakang ni. Kau nak show island ke? Tak nak. Tempatnya sangat lawa. Lawa, cuaca sejuk dia. Tukar-tukar, kejap hujan, kejap cerah macam ni. Hujan pula, hujan batu kat tu. Tapi okey lah. Sejuk. Just in case kalau nak datang, boleh bawa payu hujan ataupun payung lah. Dan glove kot. Sebab kalau tak, tangan kau kecut. Tapi mungkin ada tempat yang lebih sejuk lah. Rumahnya sini sejuk lah. Okay, jumpa lagi.